Area created. Makan tu. Bombing, bombing, bombing. Ada lagi ke? Ada dua orang sekali lagi. Dia dah jauh nak pergi. Apa saya pergi? Babi pakai Odin penakut sel. Dah. Dekat mi. Dekat mi. Gadget tu. Sabar. Dia bocor A. Viper pergi jaga B. Lalu mid, jaga B. 30 seconds left. Viper ikut sawah. Oh, dia kat sini. Tolong. Ha, kejar. Datang ni mati dia, baiklah. Weh, aku baru 2 kill je. Ish, tangan aku. Sorry yang tak dapat erase sini. Tak dapat revive. Diorang macam tak ada rentak ni. Kalau diorang dapat rentak satu hal ni. Tadi dah dapat rentak dia menang. Ha, tadi dia dapat rentak lah tadi. Tak apa, selagi ada OP kat tengah ni. Mati diorang ni. Diorang pick mati. Yeah. Alah bodoh. Ada suara kat tengah. Mati pula. Alah, tak kena. Oh, nice. Bagi sini ni nak heal. Spike spotted. Tengok jet. One enemy remaining. Thirty seconds left. Rasa sis kat mid ni. Kat sini dah bunuh lah. Spikes here. Jaga. Tak pernah heal, boleh heal. Ten seconds left. Cuba check spawn, cuba cari kat spawn ni. Oh, tak kena. Oh my god. Wait. Kevin. Take it out. Nice. Aku tak sempat nak tembak. Aku record tau. So jaga. Baiklah. Jaga aku masuk YouTube. Aku tak record awal sebab aku takut kalah. Itu dah kena. Baiklah. Ni lah masa tu bersinar ni. Anna Raven. Time ni lah kita kena bersinar. Ada suara kuat lah. Bekerja bersinar aku. Tadi okey je. Yeah. Kuat lah kau. Kau pakai headphone tu, kau pakai cakap kau jerit weh. Aku bergema suara. Revealing area. Phantom. Ya, so kadang-kadang aku cakap kadang-kadang waktu ni tak activate. Tak, tadi okey. Mula-mula tadi aku main 3 tu. Rasa dia nak rotate. Okay, seorang dah main. Turun kawal, Viper turun kawal. Thank you.
yang dia enam. Push sikit lagi lalu. Aku tangga licik. Dia tak nak. Sekarang apa yang kisah kena ender? Weh dah berapa rai dah simpan op ni. Baru 4 kali mati ni baru lah. Weh 17 kill lah, aku rasa enemy mesti tak ada buat apa ni. Weh kena carry ni. Macam kita padu lah. Bomb bari ah. Scanning ahead. Viper turun kawal dia. Dia boleh. Kan dia insya. Okey naik eh. Naik naik naik. Asyik E. A, B atau C mana? Sabar sabar B. Jaga jaga je B. Jaga je B. Ada B B B B B. Cuba kan B. B B B. Dia nak pecah, dia nak tubuh. Kalau tak kena. Woi. Before the last switch. Round in the half. Wih, dah last round kan? Right? Operator dia ni. Apa-apa nak barang boleh lah. Aku nak ribu lima. Jangan malu-malu, jangan segan-segan. Minta-minta. Duit ada banyak. Kita sumbat bulu lah muka dia orang ni. Cuba lah, kau quality hack Valor, cuba kau hack Valorant tu. Cuba try. Tak payah hack, reti ke tak? Kau dapat raid, raid je. Rasa E. Apa sah? E. Tak nak pelan lah. Spike planted. Oh yeah, siege dia pakai op. Siege kita pun pakai op. Lock, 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 lock. Keras, keras. Ya lobby. Jangan, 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 jangan. Dah lah tengah record. Ini berjerit. Aku lawak lah. Ni aku masuk YouTube lah. Nanti kita tengok lah ya. Cita ada? Ada channel eh? Ada. Harap je subscriber tu adik saya aku beli. Subscriber apa? Dia terlebih tapi tak ada tengok pun sikit je. Ah santai lah. Aku pun ada channel kat. Tak promote pun. Eh sub sikit eh. Aku nak buat live tapi buat lah. Tak boleh buat live. Nanti tag lah fit bagi feature sekali. Ha? Apa? Bagi feature. Okay, nanti aku print screen. Nak score ke nak makan? Roti dia ni! Roti dia! Roti. Cau. Ramai tu. Ada tiga orang kat B tu. Ada orang kat B. Tom.
revealing area. Area. Reloading. Ada seorang race cat juga. Oh ya, yeah. Seorang cat ni. Cuba. Okay, okay. Tombstone game. Jaga turun. Race cat atas. One enemy remaining. Seorang ke atas, seorang lagi ke atas. Atas. Jadi. Tunggu turun. Oh yo. Menang. Baik. Wey, nampak pandan. Nampak pandan ni. Nice. Mati siapa je. Dah syak. This is fun. Who needs training dummies when you... Tak, asal semua ada suara bergema ni. Aiii, cek pening lah. Entah lah kan. Jagi okey lah tu. Panjang game aku tak pakai drone langsung. Ya, aku rasa kalau sejak Iqbal join game, main dengan game kita ni dah macam ada semangat pula nak menang. Cis lah. Ha. Malu lah. Yelah, kau tengok iron 3. Aku iron 2 jatuh iron 1. Nyampah lagi. Dia nyampah. Seorang ni. Entry. Revealing area ahead. Reloading. Reloading. Gelak. Masuk. Seorang kat kanan. Dalam side saya dulu. Ada sofa. Tanam eh? Tanam tak? Ah. Nak tanam belum? Tanam. Jaga set. Ya Allah, terbuka pisau lah eh. Last player standing. Ramai kanan. Baik. Oh agak, dia bukan main gitu. Apa. Jagi menang. My power does not end. Ask for aid, and you shall receive. Bergema lagi. Buat sini. Sini kau buat macam tu, campak-campak macam tu, tak apa. Panah atas PMG. Tak jadi pun. Panah atas PMG, sini. Aku boleh jaga dulu sekali. Oh, ramai B. Lagi B. Cusha mi. Biasa mak. Take flight. Kalau kita menang ni, Iqbal kena bagi skin eh. Beli Iqbal. Apa ni? Kalau menang kau belanja skin eh. Oh my god, sorry jatuh. Cantik. Nice. Yeay, Iqbal belanja skin. Oh, saya, aku belanja skin. Ha. Ingatkan korang belanja. Ingatkan korang belanja aku. Spike is here. Aku masuk okey lah, bisnes aku masuk okey lah. Tak ada buyer lagi nak macam mana nak belanja. Sedia kan? Aduh, boleh ace lah tadi. Kalau dapat ace dengan Brim, boleh ace weh.
B jump, B jump. Member. Kau dah mana kebal aku tak pernah beritahu asal usul kau. Sangoh kat ni. Kelana Jaya. Kelana Jaya bukan KL je. Sangoh lah. KJ, KJ, KK. Weh mati, brother. Allah, salah heal. Masuk dalam. Weh, kena sesuai. Bukan sebenar orang, Weh. Allah. Ingatkan tak kena, bos. Oh my god. Kiri. Pandi boy. Santai, baru 10-5 bos. 10-6. Apa, kita kena confident. Kau benar kan, tembak kembali. Banyak kali dia buat yang tu. Kan, kau ajar kan. Tak, kalau menang Iqbal banyak skill, dia kata nak benda. Oi Mat, bila masa tak pernah sign ni. seorang bawa spek, Sova bawa spek. Nak pergi. Nak pergi camping mid Aku balik tadi. Diorang pick mati kau. Okay, aku nak tanya kat Iqbal, aku hari tu main kompetitif tau. 5 lawan 5. Kau rasa tiba-tiba team aku 4 orang AFK. Kau rasa siapa menang, aku ke enemy menang? Ya, kalau cerita yang tu, rasa kau menang ke? Pandai, betul. Solar ada sini? Ada Sage. Kenapa aku menang? Viper turun kawal. Cerita ke? Asal aku seorang lalu sini? Tempak! Brimstone! Brimstone mengengok ni. For you. Ramai Brimstone camping. Recover seorang weh, nama seorang tu heal. Heal apa tu? Hidupkan orang seorang. Wah gerak lu bos. Ada kadang-kadang dia random kan. Allah sikit lagi bos. Tak apa. Jawab lah Iqbal, kenapa aku menang? Ha? Kenapa aku menang 1 lawan 5? Sebab dia orang gesen surrender. Tak, dia orang tak surrender. Habis tu? Team aku 4 orang AFK, Malaysia pula tu. Mak malu ke. Perempuan 4-4 tu. Aku yang tu seorang lelaki. Alah. 4-4 perempuan? Ui, carry lah. Tak, 4 orang tu AFK, aku seorang je main. Macam mana boleh menang, bai? Padu, bai. Teka lah. Tak, satu enemy. Kau tengok, dia tembak macam ni tau. Kau rasa boleh menang tak? Aku pelan bom. Bom ni mana tu? Enemy barai lah. Tak. Orang sini. Lepas tu, aku pelan bom apa spike tu. Bukan diorang nak defuse. Aduh, yai. Harap je iron 3. 5-5 tu iron 3. Reloading. Ui. Ambil spike. Ya Allah. Now you will be assist. Last player player. Oh, fucking hell. Kiri ada, atas ada. Apa? Chemist tu je kat situ. Oi, dia kejar. Dia kejar weh, Menang. Jom. Tak boleh jadi. Nak pergi B? Iya. B eh? Push it.
Rush them. Viper buat smoke sini. Tembak sini. Bagi tempur buat line. Bagi buat line. Eh, ditekan pula. Tak, aku tak boleh tahan dah. Going C. Baik, check garage masuk dulu. Scanning ahead. Masuk dulu. Oi, oi, hunter. Oi, Hassan kena nyau. Sorry. Ah, hati. Duduk diam dalam smoke tu. Oi, aku kena. Kena. Nanti kena bom lah, bobo lah. Aduh. Jaga je. Tolong sekali, nice. Down lah. Weh, lari weh. Nice. Baik lah. Boy Syahid. Baik aku tu jangan main-main. Tiba. Demo block ni nama siapa? Syahid Ganu. Alhamdulillah jumpa pun sebaik aku. Boleh lah kita orang bersquad dengan BFF aku. Sebab kita orang, aku dengan BFF aku dua je. Sedih kan? Lagi dia? Wah, so what? Masuk plan terus. Masuk, wait. So what I mean? Match point. Usher them. What's that eternal rest? Eh, Kan abi. Pasukan rush dia main. Rush. Enemy bising kena dalam chat cakap. Apalah, seorang tu memang Malaysia lah cakap apalah 5 lawan 1 tak boleh menang. Benda marah gila lah, carut-carut semua. Padahal skill sini tak betul kan? Satu boleh kalah. Tak, diorang iron 3 tau, aku seorang iron 1 time tu, buat malu je. Macam dah prepare ni marah. Iron 3 buat aiming marah. Diorang punya prepare. Diorang close air besar. Seorang kat event. Jangan menggigil. Main lagi lah sampai pulun semua. Lain. Main lagi. Sekejap, aku ambil gambar dulu. Sama lah Zero Wing. Sekejap dia masuk lobby lah. Silap. Itulah aku harap tak nak.